Dikatakan pemalas pula oleh orang Kemboja yang kita bantu tu sendiri. Ingat tak? Dulu ada seorang tukang masak Palestin yang juga pernah pelekehkan Melayu tau. Padahal Melayu lah bantu dia sampai kaya raya sekarang ni. Macam mana pula pandangan orang putih Korea tu semua pula? Cuba cek sikit. Korang nak tahu satu benda tak orang-orang Melayu? Sebenarnya memang itulah pandangan orang luar terhadap orang Melayu tau. Memang mereka pandang kita ni sangat lekeh. Macam mana kita tengok geng-geng Rohingya, Bangla tu semua, macam itulah orang luar tengok kita. Kita je yang perasan macam hebat. Tu yang video-video TikToker asing puji Melayu bagai tu semua. Itu semua sebab nak buat duit. Takkan tak boleh fikir. Dan mereka tak pernah pun beranggapan seperti mana yang mereka perkatakan pada kita. Bayangkan, kalau mereka buat video TikTok tu semua, tapi tak ada sambutan. Jangan haraplah mereka nak puji Malaysia dah. Kesian orang-orang Melayu. Oh ya, yang suka sebut Melayu malas ni semua sebenarnya Angkara Mahathir tau. Dialah puncuk orang ramai pandang rendah pada orang Melayu. Tapi kenapa tak ada ambil tindakan pada dia? Kenapa kita tak minta supaya dia ni keluar balik ke negara asal dia? Ataupun kita ni sebenarnya memang bersikap double standard? Oh ya, aku berani jamin lah, lepas ni perempuan Kemboja yang hina Melayu tu mula buat video TikTok puji Melayu, buat video bagi sumbangan pada orang Melayu, laungkan slogan Palestin, memuji pemimpin kita. Mesti orang Melayu akan kembali suka pada dia, dan dia pun boleh kembali menggerakkan perniagaan dia macam biasa. Kesian orang-orang Melayu. Baru buat video sedapnya burger Ramli, terus disanjungnya TikToker tu persis seorang raja. Oh ya, apa cerita pasal mamat dekat KLCC Skybridge yang ada kes dia utamakan orang putih dari orang kita tu? Senyap je kan? Tapi kes ni lagi teruk tau, sebab Melayu diskriminasi Melayu. Cuba korang pergilah Pabrika ke KLCC ke, cuba kau pergi kedai-kedai telefon ke, kedai-kedai butik yang mana orang Melayu jaga. Kau tengoklah macam mana duit standard dilayan pelanggan Melayu tau. Kesian orang-orang Melayu. Jom kita buat lagi korban di Kemboja tahun ni. Ni anak makcik Kemboja kat sini. Aku cabar kau daripada kau menyalak macam anjing dekat TikTok. Aku cabar kau face aku dekat kilang ni. Yang kau hina tu mak aku tau, sial. Tabik hormat saya kepada anak makcik Kemboja ni. Kasih bantai cukup-cukup orang Melayu. Sebab aku percaya dan yakin tak akan ada walau seorang Melayu pun yang akan sentuh kau. Kerana orang Melayu itu sifatnya pemaaf, sopan santun, lemah lembut. Bayangkan, aku yang Melayu celuk, yang saban hari nasihatkan Melayu yang lemah lembut ini supaya bangun dari tidur dan jadi kaum yang kuat pun dituduhnya rasis dan anti-Islam. Kononnya Melayu pengikut Imam Mahdi, kononnya bakal membebaskan Palestin, tapi nak merdeka pun tak ada tangan dengan British. Mak Saleh makan burger Ramli puji sedap pun disanjung. Bagi tahu mak Kemboja kau, suruh dia bagi sumbangan pada anak yatim Melayu, dan buatlah satu video kata yang orang Melayu ni keturunan Nabi Ibrahim. InsyaAllah aku jamin orang Melayu akan lupa apa yang mak kau cakap tu, dan insyaAllah TikTok mak kau dan kau sendiri akan dapat ramai pengikut baru Melayu, dan insyaAllah akan jadi lebih terkenal. Ambillah peluang ni untuk kaut keuntungan dan populariti dari kaum Melayu yang lemah lembut ini. Kawan-kawan Melayu, jangan marah. Kita ni kan penyabar. Tak apalah, bukan semua orang Kemboja macam dia, kan? Jom kita buat lagi perigi di Kemboja. Jom kita sumbangkan sejuta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi itulah tadi video reaksi dari abang-abang itu ya. Jadi kalau saya melihat video reaksinya, jadi saya berpikir nih, kenapa begitu banyak youtuber Indonesia ya, khususnya youtuber Indonesia yang berada di Malaysia begitu memuji-muji Malaysia, menyanjung-nyanjung Malaysia. Jadi mungkin apa yang dikatakan abang ini ada benarnya ya. Jadi netizen Malaysia
warga-warga Melayu Malaysia yang di Semenanjung ya khususnya ya, itu memang haus akan pujian ya. Mungkin mereka memang senang dengan pujian, dengan sanjungan. Jadi para youtuber Indonesia itu tahu membaca peluang di mana video-video mereka itu yang ini ya, yang cuan, yang banyak mendapatkan support ya, mendapatkan dukungan dari warga-warga Melayu Malaysia. Jadi terakhir apa yang mereka sampaikan itu kalau menurut saya tidak sepenuhnya fakta ya. Jadi mereka lebih ke ini ya, menjual video-video mereka. Jadi ada banyak ya youtuber Indonesia yang menyanjung-nyanjung lah, yang pro terhadap Malaysia. Walaupun kalau saya lihat video mereka itu tidak sepenuhnya benar lah. Jadi mereka seperti menyanjung-nyanjung makanan Malaysia lah, menyanjung-nyanjung tempat-tempat wisata yang ada di Malaysia. Sementara mereka tidak melihat di Indonesia itu ada begitu banyak tempat-tempat wisata ya. Jadi dari segi luas negara itu aja sudah jauh berbeda ya. Otomatis tempat-tempat wisata yang ada di Indonesia itu pun jauh lebih banyak ya. Dan contohnya lagi seperti makanan ya. Jadi kalau di Indonesia sendiri ada banyak etnis suku bangsa ya. Jadi dari sekian banyak etnis itu tentunya mereka memiliki beragam macam masakan ya, masakan tradisional. Jadi dari situ aja kan sudah kelihatan bahwasannya kalau masalah makanan, masalah jenis-jenis makanan tradisional, jauh lebih banyak lah jenis-jenis masakan tradisional yang ada di Indonesia. Kalau di Malaysia sendiri kita kan tahu etnis itu hanya ada India, Cina, dan Melayu ya. Sementara kalau di Indonesia ada banyak etnis suku bangsa. Tentu setiap etnis suku bangsa itu memiliki masakannya tersendiri ya, masakan khasnya tersendiri. Contohnya masakan Minang, masakan dari Jawa, Sunda, dari Bugis, dari Banten, dari banyak lah pokoknya. Oke, mungkin itu aja yang ingin saya sampaikan. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.